mencapai cita-cita tersebut. Ya Allah, semoga dengan rahmat-Mu Engkau berikan petunjuk kepada kami. Engkau perkukuhkanlah silaturahim kami. Engkau perbaikikanlah urusan agama dan dunia kami. Ya Tuhan, kerajaan sendiri semuanya yang memberi tugasan kepada ini untuk menjayakan penerangan tentang madani ini di seluruh Malaysia. Sebagaimana disebut oleh Tuan Hakim Fauzi tadi bahawa program ini merupakan mandat daripada kerja pendidikan Malaysia sendiri dan juga mandat yang harus kita laksanakan sebagai pemimpin tertinggi di institusi masing-masing. Kita telah mendapat satu berita yang amat-amat mengembirakan daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita, iaitu memperuntukkan satu jumlah yang tidak pernah berlaku dalam sejarah belanjawan negara, iaitu 64.1 bilion.